Okay, hai. Assalamualaikum. Saya Cikgu Linzat dari SK Gopeng Taman Gopeng Baru. Okay, semalam saya ada buat live tentang bagaimana menghasilkan poster dengan menggunakan Photoshop. Tapi hari ini saya tak nak tunjukkan bagaimana tunjuk Photoshop. So, hari ini seperti yang anda akan tengok di sini, okay, saya akan tunjukkan anda bagaimana dengan hanya menggunakan canva.com saja anda boleh menghasilkan poster yang similar dengan yang saya gunakan, yang saya hasilkan dengan menggunakan Photoshop. So, di sini saya akan tunjuk satu demi satu awal, maksudnya step by step macam mana saya guna. Okay, terlebih dahulu okay, saya tutup dulu Photoshop shop ni. Okay, so saya akan pergi ke ke Google ni. So saya akan pergi ke remove background. Jadi saya akan masuk, okay, saya akan ambil, saya buang background dulu, background untuk gambar saya. Kata kat sini saya dah ambil gambar, a few gambar-gambar saya menggunakan Oppo Reno 4 Pro. Okay, so saya akan pilih randomly. Okay, let's say lah saya ambil gambar yang ini. Okay, saya pun hanya guna okay. Okay, sorry background belakang a bit bising sikit sebab saya dalam bilik guru. Okay, so saya download ni gambar saya, saya download. Okay, so download ni, so saya still saya letakkan in the same folder. So senanglah apa-apa nanti kan. Okay, saya letak sini save. Saya replace lah kot. Okay, sebab yang masa tu saya dah buat dah. Okay, then saya pergi ke, sorry, saya pergi semula ke Google Chrome ni. Search, saya akan pergi ke Photopia. Okay, Photopia. Kenapa saya nak gambar saya tu di di gambar saya tu ada stroke. Stroke putih kan. Okay, so kat sini saya buka Photopia. Saya pergi file. Saya open. Okay, saya cari semula gambar yang saya dah remove background tadi. Okay, saya pun dah lupa pula kan. Saya rasa gambar yang mana tadi eh. Ni kot. Okay, saya ambil ni. Okay, ataupun saya ambil lah gambar yang mana yang saya dah okay, kata kat sini. Ini saya open. Okay, ni gambar saya kan. Okay, so kalau di Photopia, kalau nak besarkan gambar, kena tekan shift. Shift serentak dengan mouse, so tarik bagi nak besar sikit. Kalau kita tak tekan shift, nanti dia distort. Gambar tu akan kecil, besar. Okay, so saya dekat sini, saya akan klik double key dekat layer ni. Okay, so saya akan pergi dekat stroke. Saya klik pada stroke. Okay, ni warna merah kan. Saya nak diputuk. Double click dekat serut. Jadi akan keluar warna merah ni. Okay, saya nak di warna putih. Saya akan tukarkan di warna putih. So, saya okay. So, anda tak nampak kan? Okay, tak apa. Size dia saya akan letak 5. Okay, memadai bagi saya. Dan saya okay. So, nak nampak kan mana tak nampak kan? Saya tambah jat ni. Nak bagi nampak background dia sahaja. Okay, katakanlah saya letakkan hitam. Control delete untuk masuk background. Okay, so nampak kan warna putih ni. Kalau tak cukup warna putih tu, anda pergi balik ni. Anda double click pada layer gambar tu. Okay, tambahlah stroke. Click pada stroke ni. Okay, tambahkan stroke dia lagi. Kalau nak tebal ke ni kan. Okay. So, bagi saya, saya buat 5 je. Okay, saya okay. Dan yang layer ni saya buang balik. Okay, so saya pergi dekat file. Saya akan export dia as PNG. Okay. Sebab saya nanti nak ambil dia tak ada background kan. Okay, save. Okay, saya letakkanlah test. Test Canva. Okay, senang saya nama file ni. Okay, dah. Okay, saya dah buat dah. Okay, then saya akan pergi ke, saya tutup Photopia ni supaya taklah berat ke jam ke. So, saya tak pandai sangat pasal internet ni. Saya pandai guna je. Okay, then saya akan pergi ke canva.com. So, canva.com. Okay, ini from scratch ya. Okay, so saya akan create a design. So, saya akan cari poster. Okay, poster dalam ukuran 42 unit cm ya. Okay, so sebelum saya buat tu, saya akan pergi file. Saya akan show ruler. Okay, saya akan letakkan ruler ni untuk guide dia. Supaya saya tak ada terlalu, macam ni lah, nampakkan garisan tu kan. Untuk front saya berada dalam lingkungan yang tak terlalu dekat dengan edge dia, dekat tepi. Okay, so control tambah untuk besarkan. Okay, tadi lepas tu saya akan upload gambar saya yang saya dah buat dekat Photopea tadi.
So saya pergi device. So saya akan cari tadi mana Genoa test. Saya open. So dia akan masuk sini. Okay, then tunggu. Okay, kemudian saya klik pada gambar yang dah upload tu. Okay, nampak yang ni dia upload untuk proses dia. Okay, tunggu sekejap lah sebab bila bekerja dengan internet macam ni lah. Okay, sebab kita bekerja dengan line, stabil ke tak stabil. Okay, dah ada. Saya klik pada ni. So, automatic gambar dekat sini. Okay. So, control tolak untuk kecilkan dia punya gambar. Apa? State dia punya canvas. Okay, saya besarkan. Okay. Okay, misalkan saya letak tepi. Okay, so ini saya klik pada untuk tolak, untuk kecil. Saya klik pada canvas dia, saya nak warna. So, saya ni suka menggunakan warna-warna yang block color lah. Gambar warna-warna yang terang, warna-warna yang dari jauh dah boleh nampak kan. Kuning ke, orange ke, hijau. Okay, so macam ni saya ambil orange. Okay, so saya besar. Saya suka gambar besar. Okay, saya suka gambar besar. Tak kisahlah orang kata saya gemuk ke, saya hodoh ke, peduli apa saya kan. Okay, so ni saya buat ini gambar saya. Okay, so saya rasa tak nak full, saya pergi bawah sikit. Okay, bawah sikit. Okay, supaya ada ruang. Okay, ruang. So ambil kat sini dah. Okay, dah letak orang. Then different Canva ni, apa yang seronok tentang Canva? Okay, dekat sini, dekat teks. Okay, teks tu dia dah beri layout tau. Layout apa untuk font ni nak letak, anda cuma pilih mana berkenan di hati. Okey, macam saya suka custom, saya akan susun sendiri. Okey, katakan di sini saya ambil ni huruf besar, yang bahagian besar. Okey, saya tunjuk yang tadi tu apa, free online class kan, letak ni. Okey, so saya dah klikkan ni, saya tulis kat sini free. Okay kan? So saya tarik dia sebesar-besar yang saya nak. Okay. Saya letak kat sini. Okay, katakan ni free. Okay. Okay, kalau rasa nak macam, kalau you rasa tak nak ruler, you guys tepi. Kalau ruler ni, ambil ni ruler, you tepikan. Tak ada masalah sebenarnya. Guide dia saja. Okay, dah. Okay, ni rasa mengganggu, tepikan saja. Saya rasa nak besar lagi lah. Besarkan lagi. Okay. So, saya letakkan sini. Okay, agak-agak. So, nak letakkan dia apa lagi tu? Ataupun, okay, saya tak nak tulisan ni. Macam tak best lah tulisan ni. Boleh tak? Tak cantik lah. Nak ni ke? Terpulang lah kan? Dekat mana-mana anda seni ke? Bulat-bulat ni ke? Terpulang pada anda. Okay. So, saya maybe guna sama lah kot. Okay. Font tadi. Okay ni. Okay, so tukarkan dia. Okay, so nak letak dia punya ni. Okay, dah. Okay, dah kan? Free online tuition. Tambahkan, ambil yang kecil. Anda tu lah online tuition. Betul ke ejaan dia? Free online tuition. So, letakkan dia punya, bagi dia bold. Kalau tak nak bold, tak apa. Pulang dekat anda. Okay, saya letak sini. Tak boleh. Boleh tak boleh? Oh, dia tak boleh bold lah agaknya. Okay, letak sini. Okay, dia tak sama kan? Letak ni. Besarkan lagi E tu. Okay. Letakkan. Guide dia kan? Oh, online ni tak nak. Okay, kalau tak boleh, you pergi kat sini. Okay, you ambil dia ni. Position ni kan? You letakkan. Okay, center. Lebih center kan lah. Kan? Macam ni dia tak sama besar. So, besarkan. Okay. So, saya tambah yang kecil. Melayu sekolah rendah dalam kurungan SK dan SJK dalam kurungan. Okay, so saya masukkan di sini. Saya kecilkan ikut sesuaian saya. Kalau saya nak bold, saya boldkan. Tak nak, saya tak boldkan. Okay, so letakkan tepi ni. Kecilkan. Okay, dah.
So macam logo saya memang dah ada, logo yang saya compilekan. Okay, saya hanya perlu masuk dekat sini. Saya kecilkan saja. Okey, kat sini. Then, okey. So, kata saya selalu tengok anda semua. Saya tengok perincian dia. Okey. Mana? Okey, kata kat sini. You kan nak masukkan yang www tu kan? Okey, letaklah. Okey, www. Tulisan kecil ya, www.youtube, you all punya URL, youtube.com/c/linzackcikgu. Okay, so saya akan kecilkan tulisan dia. Okay, so you guys letak alamat tak nampak lah kat sini kan. Okay, don't worry. Ini yang dia sepatutnya you all pandai mainkan. Pergi dekat elemen. Okay, gunakan empat segi ni. Okay, you guys pergi letak sini. Okay, ikut kesesuaian bersama mana you guys nak. Okay, right click, send to back. Oh no no, send to backward. Okay, supaya dia berada ni. Then you gunakan putih. Saya nak guna warna putih. Okay, dan saya pergi transparency, saya mainkan supaya tulisan itu masih jelas. Okay, so control tambah untuk dekatkan. So yang mana yang salah tu saya betulkan. Okay, Linzat cikgu. So saya cari tulisan yang sesuai dengan saya punya ni. Okay, saya ni ni ni. You all kena main ni, spacing ni. Letter dia jarak-jarak. You all boleh main kat sini. Saya selalu nampak you all tak main tulisan ni. Okay, tulisan terlalu besar, kecilkan. Pergi sini letter you jarak-jarak. Give some space. Okay, so kata alamat tak muat. Okay, boleh kat sini for more info kan. Okay, for more info, go to... Okay, so mainkan phone 228. Oh, 20. Eh, 28. Saya betul cakap 28 tadi. Okay, so you guys nak letak bold, you letakkan bold. Okay, something like that. Okay, so sini. Besarkan. Ni. Okay, so rasa tak nak, you besarkan gambar orang ni. Okay, lagi besar gambar you all, lagi you all rasa confident. Okay. So, tapi make sure lah you all punya gambar tu tak blur. Macam ni macam blur kan. So, you guys keep on buat je gambar tu. Okay, so agak saya ada lagi masa 5 minit lagi sebelum masuk kelas. Okay, so saya besarkan sikit. Maybe dia perlukan besar sikit. So, saya besarkan. Okay, so saya dekatkan balik. Okay, so maybe okay, macam ni. Okay, tak cukup ni. Okay, bold, besarkan lagi dia punya space. Gerakkan sana sikit. Okay, kalau rasa 28 tu letak you guys, letak lah 26. Okay, nah. Tak ada masalah. Okay, for more info, go to bla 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 bla. Okay, rasa dah okay. Dah, that's it, settle. Okay, itu saja daripada saya. So, sekiranya anda rasa ada nak belajar sesuatu, ada nak suruh saya buat tutorial, boleh typekan di ruangan komen. InsyaAllah saya akan baca dan saya akan buatkan untuk anda. Okay, so itu saja daripada saya. Cikgu Linzat, Assalamualaikum dan bye-bye.